Sementara itu, tindakan tiga lelaki yang disyaki pengedar dadah melarikan diri dengan berpatah balik akhirnya membawa padah apabila mereka ditahan bersama 895 biji pil kuda. Ketiga-tiga lelaki terbabit yang berusia antara 20 hingga 37 tahun itu ditahan bersama sebuah kereta yang dinaikinya di Jalan Datuk Mustafa dekat Tanah Merah kira-kira jam 1.20 pagi semalam. Pemangku Ketua Polis Daerah Tanah Merah, Assistant Superintendent Muhammad Fazil Manat berkata, lelaki terbabit yang sebelum ini mempunyai rekod jenayah lampau ditahan oleh sepasukan pegawai dan anggota yang sedang melakukan operasi sekatan jalan raya di kawasan berkenaan. Beliau berkata pihak polis yang berada di kawasan itu menyedari kereta yang dinaiki tiga suspek terbabit membuat pusingan U selepas menyedari pihak berkuasa. Namun cubaan suspek gagal. Dan ketiga lelaki ini telah pun diriman 7 hari untuk siasatan di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Siasatan awal mendapati pil kuda yang dirampas itu diperolehi dari Tanah Merah dan ketiga-tiga suspek kini ditahan reman selama 7 hari bermula semalam.